Okay, go. Jom, Adam. Jom. Jom naik sana. Go, go, go. Jom. Jom. Let's go. Let's go. Tu, tu, tu. Let's go. Huh? Ini budak-budak aja kan? Oh, okay. Let's go. Okay. Adam. Bye bye Adam. Tu frog Adam nak. Si frog. Nak frog naik. Tunggu. Naik atas tu naik frog. Jom. Cucu best. Adam suka. Adam suka tak? Why? Tu pergi kat sana kat Apple tu kat Daddy. Careful, careful ada baby. Tu tu.